Handphone ba ito? Kulis tapir na lang. Buen.
itulah bandak musuh. Nah, poin, poin, poin. Babaun! Nah, babaun kalau. Babaun jaya lu, babaun nak. Turun, turun, turun. Woi, turun guys, kena. Jangan awas. Kita di sini. Jensen. Malu. Hello, Musos. Nah, tangkis kau. Tangkis kau. Pengadilnya tuh. Apoin apoin. Kamu ambil belak tuh. Ini gimana? Biar.
poin dah, satu poin dah. Solo poin ba. Solo poin. Ah,
Ayun ka, staring camel. Staring camel ba ito? Anong skill? Tapaw na! Puan berapa rep? Puan berapa puan rep? Serve yang kau minum. Awen na bisa si Danggut lo. Pabalik.
Riom, riom. Kita jual kap. Mat perempuan mat. Lalu kalau kerjaan kau lancam. Mat perempuan. Ada price kau mat. Lancam kau non nuba. Jaya, ayo dulu. Halo, mula nak halo. Mas Apik sih. Okey, okey. Ish. Babau ka. Meron chai. Ao, tu ay lebu. Silapan lo. 15-10. Weh, penang. Penang. 15-10. Ah, tinau ka kulo. Tinau ka. Berlawan sama kita-kita ini. Nah, ini narak nama pusat nak nama pusio. Peram dia, men. Derek, kopi kil dupang di sebelah itu. Derek. 24. Butut. Oke, 13, 14. Ah, 20. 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 20
Out in line. Okay. Habis sudah. Nah, alam nah, alam nah. Amin, amin, amin. Amin jaya sana, amin jaya. Kamu ke belakang. Jaga kacing dah, jaga kacing. Jatuh itu. Ada kan cuma anak sana. Habis kerasi itu. Kamu ke saya itu kalau sana. Nas. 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 Amin percaya. Kita habis.